Hari ni kita nak main drone. Dan Jai, dia nak try bawa clutch. Eh, ni bukan clutch. Sini. Ah, okey. Lepas tu aku nak test. Ni ada lagi satu drone. Yang ni drone aku ambil daripada Iman. So aku nak test. Okey, so ni drone yang Iman. Aku pinjam dengan Iman. So hari ni aku nak main benda ni lah. Nak test. And DJI Mavic Pro. Propeller yang ni dah hancur. Iman buat main dalam rumah. Pasal aku buat juga. So tengok air ni, propeller ni okey ke tak. Tak ada polis sini eh. Duduk. Ada kereta tengah belajar nak buat kereta. Kereta belajar nak buat kereta. Hari tu aku dah try fly kat rumah, tapi dia sensor banyak sangat benda, jadi dia tak boleh nak fly. Dia tak boleh nak terbang langsung. So ni aku nak try outdoor pula. Tapi kereta tu ada. Kita tunggu kereta tu. Sementara tu, Jai tengah set up Mavic Pro. Hai, nama aku Jai. Aku tiba bawa drone. Okay, so sekarang jom kita start fly. Bunyi dia. Okay, dah balik. Don't forget to check out our sponsor. Sodaga.cat. Where the best cat you will get. Aku pun Sodaga.cat. Ro pun Sodaga.cat. Yeah. Support. Okay. Aku dah give up dengan drone ni sebab aku tak tahu, tak boleh fly. So kita fly this big boy. Yep. Macam kereta tu pun dia tadi kacau aku. So malas nak lambat-lambat. Okay. Ni Mavic Pro aku. Mavic Pro siapa? Sekarang dia tengah update. Dia tengah update Mavic Pro. Siap. Cepat. Makan. Aku tak sabar ni. Dah lama tak fly. Nampak shaking ni. Tak lah, salah cameraman pun shaking. Sekejap kita tengok pemandangan lu sementara dia update. Kau dah, bila last kau pakai? Kau terbang benda ni? So kau kena biasa ke lah dulu. Apa permasalahan tu ni? Sekarang ni? Dia sudah update. So sekarang ni Oh crap. Oh wow. Look at that. Nampak video. Oh, tak tahu. Wah, macam track. Ya, aku. Did you get the shot, man? Dapat tak shot tu? Nice. Basically hari ni kita orang main drone. Tengok dia pula yang main drone. Aduh, aku tengah best main. Tapi tak apa, ada bateri lagi satu. Plan hari ni, Jai nak try bawa motor ni pakai clutch. Oh, patutlah. Tapi hari ni dia sibuk main drone.
So tu ialah footage aku shoot menggunakan FPV mode. So memang dan tu paling laju lah setakat ni untuk Mavic Pro. Jai tak habis lagi main motor. Aku dah habis main drone sebab bateri dah habis. So aku tunggu diorang settle. Lepas tu kita caw balik lah. Sekarang jam dah pukul 7.10, 7.30 maghrib. Jai tengah belajar nak bawa motor clutch sebab dia nak beli motor. No! Clutch. Tak cukup dengan drone. Drone nak beli. Tak beli pun. Nanti aku juga bawa.